Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersama-sama Ustazah Farida di dalam kelas tafsir. Apa khabar murid-murid? Ustazah berharap dan berdoa agar semuanya berada di dalam keadaan sihat walafiat. Sebelum kita mulakan kelas, mari bersama-sama kita membaca doa mula belajar. Allahumma aftah alaina hikmataka wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Alhamdulillah, semua orang dah bersedia? Jom kita mulakan pelajaran. Tajuk pelajaran kita pada hari ini ialah Surah Asy-Syams. Ini ialah Surah Asy-Syams. Asy-Syams bermakna matahari. Surah Asy-Syams merupakan surah Makkiyah, bermakna ia diturunkan di Makkah. Surah Asy-Syams ini adalah surah yang ke-91 dan mengandungi 15 ayat. Surah Asy-Syams diturunkan selepas surah Al-Qadr. Di dalam surah Asy-Syams ini ada diceritakan kisah kaum Thamud. Kisah ini berlaku lama sebelum Nabi Muhammad SAW lahir. Kaum Thamud ini hebat dalam bidang penternakan dan pertanian. Binaan rumah mereka pun cantik-cantik, tetapi mereka menyembah berhala. Bagi kaum Thamud ini, Allah utuskan Nabi Saleh alaihi salam untuk mengajak dan membimbing mereka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi sebahagian mereka menolak ajakan dakwah Nabi Saleh dan meminta bukti kebenaran dakwah Nabi Saleh alaihi salam. Jadi Nabi Saleh alaihi salam mengadu kepada Allah dan Allah yang Maha Berkuasa mengabulkan permintaan Nabi Saleh alaihi salam serta mengurniakan mukjizat yang istimewa dan tidak dapat difikir oleh akal. Apakah mukjizat tersebut? Murid-murid nak tahu? Jom kita teruskan. Jadi, pada suatu hari, Nabi Saleh alaihi salam mengajak kaum Thamud berkumpul di padang yang ada batu besar. Dengan kehendak dan kuasa Allah, keluarlah seekor lembu betina dari dalam batu itu. Sebahagian orang langsung beriman, mengakui kekuasaan dan kebesaran Allah, tetapi sebahagian yang lain masih tetap menolak dengan sombong. Mukjizat yang berupa unta ini Allah datangkan dengan peraturan, iaitu pada hari unta ini minum di perigi, kaum Thamud tidak boleh mengambil minuman dari perigi tersebut. Tetapi mereka boleh ambil susu unta ini sebanyak mana yang mereka mahu. Esoknya barulah mereka boleh minum air dari perigi tersebut. Tetapi murid-murid, orang-orang yang tidak beriman, mereka merancang untuk membunuh unta ini. Walaupun dihalang oleh Nabi Saleh, mereka tetap menjalankan rancangan mereka. Nabi Saleh menyampaikan ancaman Allah dan mengajak orang-orang yang beriman pergi dari daerah tersebut. Apa yang berlaku setelah mereka membunuh unta tersebut? Tidak lama setelah itu murid-murid, kaum Thamud yang tidak beriman ini, mereka mendapati wajah mereka menjadi kuning. Mereka mula merasa cemas dan risau. Keesokan harinya wajah mereka berubah menjadi merah dan esoknya lagi menjadi hitam. Kemudian esok paginya mereka mendengar suara yang sangat kuat dan nyaring dari langit dan mengalami gempa bumi yang sangat dahsyat. Maka matilah semua orang-orang yang tidak beriman. Jadi murid-murid, surah ini diturunkan untuk mengingatkan kita agar selalu berusaha memilih kebenaran. Seperti mana yang disebutkan di dalam ayat 8. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Maknanya serta mengilhamkannya, yakni mengilhamkan kepada manusia jalan yang membawa kepada kejahatan dan ketakwaan. Ayat 9. Qad aflaha man zakkaha. Sesungguhnya berjayalah orang yang menyucikan jiwanya. Dan ayat yang ke-10. Wa qad khaba man dassaha. Dan sesungguhnya rugilah orang yang mengotori jiwanya. Sama seperti kaum Thamud tadi, maka sesiapa di dalam kalangan kaum Thamud yang membenarkan dakwah Nabi Saleh alaihi salam, dialah orang yang menyucikan jiwanya, dan orang-orang yang menolak malah membunuh unta mukjizat Nabi Saleh tadi,
maka merekalah orang-orang yang telah mengotori jiwa mereka dan merekalah orang-orang yang rugi. Ada 3 pengajaran yang dapat kita ambil dari surah ini. Yang pertama, kekuasaan Allah meliputi semua perkara. Langit, bumi, matahari, bulan dan semua yang berlaku di dunia dan di akhirat nanti. Pengajaran yang kedua, orang yang bahagia di dunia dan di akhirat ialah orang yang membersihkan jiwanya dari rasa sombong, dengki dan sifat-sifat keji lainnya. Dan pengajaran yang ketiga ialah kita hendaklah selalu berusaha mentaati perintah Allah. Yang kedua, sentiasa berusaha menolak godaan hawa nafsu dan syaitan. Sekarang murid-murid, ini ialah latihan yang mesti murid-murid salin dan lengkapkan dengan jawapan yang betul. Jadi nanti di dalam buku tulis murid-murid, tuliskan hari, kemudian garis, tuliskan tarikh juga, gariskan juga dan tulis tajuk pelajaran kita surah Asy-Syams, garis juga. Soalan yang pertama, lengkapkan informasi surah. Informasi maknanya keterangan tentang surah Asy-Syams. Surah keberapa, mengandungi berapa ayat, diturunkan di mana, diturunkan selepas surah apa dan mesti ingat murid-murid, setiap jawapan mestilah digariskan. Soalan yang kedua, kaum apa yang dikisahkan di dalam surah ini? Soalan ketiga, Nabi siapakah yang diutus kepada mereka? Dan yang terakhir, tuliskan 2 pengajaran surah. Tadi kita belajar ada berapa pengajaran? Ada 3. Soalan ni cuma hendakkan 2 pengajaran surah. Kalau tak muat di sini, murid-murid boleh tulis di dalam muka surat yang sebelahnya. Alhamdulillah selesai sudah pelajaran kita pada hari ini. Ustazah berharap dan berdoa agar kita dapat memahami, menghayati serta dapat mengambil pelajaran daripada apa-apa yang telah kita pelajari tadi. Sebelum berpisah, mari bersama-sama kita membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sampai kita bertemu lagi pada masa yang akan datang insya-Allah. Jaga diri, jaga kesihatan dan jangan lupa mengaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.